Ada sahabat, Ustaz saya nak tanya, saya pergi sembahyang raya Ustaz, alhamdulillah bagus, tapi masalahnya saya tak sembahyang subuh. Allah. Apa hukumnya? Nak kata hukum apa ni? Hukum gantung je. Apa? Bingung yang mau jawab ya. Sembahyang subuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita harus bersyukur karena pada saat ini kita masih bisa melihat, kita masih bisa menggunakan HP dengan sebaik mungkin, kita bisa tersenyum, kita bisa melihat keluarga di sekitar kita, dan yang terpenting kita bisa menjalankan bulan puasa di suci ini dengan penuh kesemangatan, dengan penuh harapan yang besar ya. Semoga ibadah-ibadah kita, baik sholat tarawih, ibadah sahur, tadarus, ngaji, zikir dan lain sebagainya, sedekah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan ngaji kepada Ustadz Amran Bollywood ya teman-teman. Sebagaimana Ustadz ini terkenal juga dengan suara khasnya yang ketika ketika membacakan ayat-ayat suci Al-Quran ataupun hadis Nabi itu suaranya merdu banget, suaranya itu adem banget, bisa menusuk-nusuk ke hati ya teman-teman. Makanya kita akan ngaji kepada beliau. Di sini saya videonya sudah persiapkan ya. Ini tajuknya Ustadz Amran Bollywood terbaru. Waktu imsak mana boleh makan. Ini menarik sekali, apalagi sekarang kan lagi bulan puasa ya teman-teman. Siapa tahu setelah nonton ataupun dengarkan ceramah ini, waktu imsak kita bertambah. Yang asalnya sampai jam 5 nanti bisa jam 6 sampai matahari terbit, kan enak kita sarapan pagi ya. Masya Allah. Kok saya penasaran banget. Bagi teman-teman seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Qala Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa nasta'inu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. قال الله تعالى في الكتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Sekali lagi Allah mengizinkan kita bertemu pada tengah hari yang mulia ini untuk sedikit lagi menambah ilmu yang Allah hanya turunkan pada kita sikit je. Yang kita belajar sikit je. Yang kita dapat lagi sikit. Yang kita amal sangat sedikit. Yang Allah terima entahlah. Jadi banyak benda, banyak sikit. InsyaAllah yang paling penting bukan banyak atau sikit. Yang paling penting adalah taat mengikut sunnah dan menepati ikhlas pada Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Baik.
Amin ya. Ramadan datang dan pergi. Saya suka melihat tulisan yang diorang WhatsApp kat saya pada pagi tadi. Dia kata dalam pesanan yang Sya'ban tu, nama aku Sya'ban, aku sekadar ingin mengingatkan kalian bahawa iya banyak ya broadcast macam tu ya, akan mendatangimu. Okey, tak lama lagi Ramadan datang bersama isterinya Rahmah, bersama anaknya As-Siyam, dan dua lagi apa cerita dia kata gitulah, As-Siyam, Al-Qadr, pengampunan dan sebagainya. Banyak macam tu. Saya juga dan dapat sih. Sya'ban berkata bahawa Ramadan tidak akan lama bersama kamu, hanya lebih kurang 20 hari ke 30 hari. Dan hargailah kehadiran mereka. Sya'ban akan pergi meninggalkan kamu. Ini kok ngelag sih? Apa jaringannya saya? Oh, videonya. Bila sahabat tanya bulan apa, bulan itu terletak di antara baina Rajab wa Ramadan, di antara Rejab dengan Ramadan, yakni Sya'ban. Manusia lalai. Ulama hadis menafsirkan hadis tersebut dengan mengatakan memang benar. Pada bulan Sya'ban manusia tidak buat persiapan menghadapi Ramadan, tetapi manusia sibuk buat persiapan menghadapi Syawal. Pada bulan Sya'ban manusia pecah dapur belakang, tambah pergi ke belakang lagi. Pada bulan Sya'ban manusia pecah tembok lama, naik tembok baru. Pintu pagar auto gate pun tukar. Allah. Yang nak raya tak tahulah rumah ke dia. Paling tidak tak ada modal tukar cat pun jadilah rumah itu. Tak termasuklah langsir ke, kerusi meja dan sebagainya. Semua dia tukar, tapi dia tak tukar. Nah, itu kesilapan, itu kelalaian. Ulama menyatakan bahawa hadis tersebut jelas mengatakan manusia lalai apabila pada bulan Sya'ban. Kata Aisyah, ku melihat Nabi berpuasa sehingga ku sangkakan Nabi enggak pernah berbuka. Allah. Dan ada kala ku melihat Nabi itu berbuka sehingga ku sangka bahawa Nabi itu tidak pernah berpuasa. Hadis sahih Bukhari. Ya, maka lalainya manusia sepatutnya pada bulan ini kita berlumba-lumba memperbanyakkan ibadah puasa sunat. Itulah persiapan untuk puasa Ramadan Al-Mubarak. Iya. Di dalam puasa sunat itu kita boleh puasa 1 hingga 15. Kita pun dah habis last day. Kan malam ni nisfu Sya'ban kan? Ya, last day dah habis dah. 1 sehingga 15. Ustaz, kalau tak dapat 15 hari, buat ala-ala Nabi Daud, 1 hari puasa, 1 hari cuti. Kalau tak larat Ustaz, Isnin dan Khamis. Kalau tak larat Ustaz, 13, 14 dan 15 hari bulan, hari-hari putih ataupun ayyamun bidr. Tak larat itu tak mampu ya. Tak larat itu bahasa apa? Bahasa Melayu apa bahasa daerah mana? Tak larat ya. Tidak mampu ya teman-teman. Kalau tak larat Ustaz, kau tak payah puasa. Ada tak larat aja. Kan ya? Dalam hal ibadah memang tak larat. Tapi kalau pergi pasar malam 21 lorong, setiap lorong dimasuki. Walaupun lorong tu tak ada kena-mengena dengan dia. Jadi semua dia pergi je. Tapi bab puasa sunat, sepatutnya Nabi banyak berpuasa tapi kita tinggal. Kalau nak tengok persiapan Ramadan, lihatlah puasa pada bulan Sya'ban. Pada bulan Sya'ban kita melalui sahur, maka kita sudah membentuk sahur untuk sahur di bulan Ramadan Al-Mubarak. Pada bulan Sya'ban kita sudah bermula sahur, maka sahurlah kita seumpama sahur Nabi SAW. Malam tadi saya di Kundang ke Kuang, apa nama tu lah? Kundang kan? Kundang ya. Terletak Cik Dah. Nama mak kepada YB lah, Datuk Suhaimi apa nama dia. Kan? Dia bagi tajuk bagaimana menggamit kasih sayang Allah. Saya jawab terus dalam ayat Quran surah Ali Imran bagaimana menggamit kasih sayang Allah. Kata Allah, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, barang siapa yang benar-benar kasih dan cinta pada Allah,
fattabi'uni, ikut aku. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Orang yang ikut Nabi dapat kasih dan sayang Allah. Itu jawapannya. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Surah Ali Imran ayat 31. Nah, kalau kita nak menggamit kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, nak buat persiapan pada bulan Ramadan al-Mubarak di bulan Syaban untuk bertemu dengan Ramadan, adalah kita gamit. Kita cari cinta Allah Subhanahu wa taala dengan menepati sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setiap kali ibadah puasa, maka kita bermula dengan sahur. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersahurlah kamu. Sesiapa yang berbuka di awal waktu dan bersahur di akhir waktu, maka dia sentiasa dalam barakah. Akhir waktu pukul berapa Ustaz? Kira-kira kalau dalam hadis, Zaid bin Abu Harithah menyatakan, aku bersahur bersama Nabi. Lantas ada sahabat tanya, ya Zaid, kam qadar, berapa kadar antara solat subuh dengan kamu bersahur? Maka kata Zaid, 50 ayatan, lebih kurang 50 ayat Al-Quran dibaca, yakni kira-kira 10 minit sebelum azan. Kalau kita baca Yasin 83 ayat, lebih kurang 15 minit. Ini kita kira 50 ayat lebih kurang 10 minit sebelum azan. Mari kita kat orang Melayu pula, 10 minit sebelum azan tak boleh makan, imsak. Dia kata, Ustaz, tu imsak tu mana boleh makan? Engkau tak nak makan, sudah kita orang nak makan. Mana ada dalam hadis mengatakan imsak itu melarang kita makan? Imsak itu adalah ciptaan para ulama supaya kita berhati-hati. Rambu-rambu ya. Udahlah menterdarah. Wah, kasar bunyi je kan. Udah le. Mana tidak, Nabi 10 minit mencukupi. Kenapa? Sebab Nabi sahur itu makannya kurma. Kadang-kadang makan roti keras yang dimamah bersama dengan kurma basah. Jadi kurma basah tu kan dia jadi macam jam. Kalau kita buka puasa dekat Masjid Nabawi atau Masjidil Haram kan gitu, panjang gitu kan ya. Ya, ambil kurma, campak 3-4 biji, udah jadi kunyah jus, lepas tu koyak roti kasar tu, dum, dia akan jadi macam jam. Itu aja. 1-2 suapan, sekadar itu aja. Jadi dia kata, Ustaz, tak sempat Ustaz 10 minit. Memang tak sempat sebab engkau bersahur. Ya Allah, siakap 3 rasa. Telur dadah, tom yam campur, ya Allah. Itu bukan bersahur tu, itu berbuka dan berbuka. 3 kali berbuka. Nikmat. Ustaz dia kata, kalau makan sikit kan lapar besok. Memang tujuan kita puasa untuk lapar. Nak rasa kepayahan orang miskin. Ada orang bangga, dia kata, Ustaz, tahun lepas 29 hari saya puasa tak lapar-lapar, kenyang. Hebat ya? Bukan hebat, tu teruk lah tu. Kalau dah tak rasa lapar dan dahaga langsung. Bila kita tanya dia, sahur macam mana? Sahur 2 tambah 1. Ya Allah, 3 pinggan. Ingat 1 tambah 2 ni 2 tambah 1. Banyak tu. Maka tolonglah betulkan. Nak buat persiapan daripada bulan ni. Ustaz, saya tak sempat berpuasa 1 hingga 15 kerana haid orang perempuan. Boleh tak saya berpuasa daripada 16 ke atas? Boleh. Yang tak boleh puasa 28, 29 Syakban yang dipanggil hari-hari Syak. Hari-hari Ustaz, hari Syak tu tak boleh puasa. Tak boleh, haram. Ustaz, saya tinggal 2 hari lagi nak qada. Yang tu boleh. Rasa kakak bukan tahun lepas pun tinggal 2 hari juga ke? Tahun ni pun dia pun 2 hari juga. Maka untuk qada ni memang tidak boleh ditangguh-tangguh, maka dia dibenarkan. Kalau nak sengaja, kita orang lelaki 1 sampai 15 tak puasa-puasa, tiba-tiba masuk ke 18 ke 21 baru teringin nak puasa, yang tu tak disuruh. Yang tu tak disuruh ya. Kecuali puasa-puasa biasalah, Isnin, Khamis dan sebagainya. Ini persiapan. Jadi ini nge-lag terus ini ya. Nunggu azan, tidur jalur bete. Tidur lena. Sedor-sedor 6.45 opo John. Dah habis. Kan? Maka kenapa? Sebab manusia memandang sahur itu sekadar
sahur. Sedangkan apabila kita bangun, katakanlah kita bangun awal, sahurnya subuh sekarang 5.40 lah katakan. 5.40, kita bangun paling lewatlah jam 5. Bangun jam 5, gosok gigi, ambil wuduk dan sebagainya, tahajud. 2 rakaat tahajud, 3 rakaat witir, jika witir belum buat pada malam tu. Kalau witir dah buat, jangan mandai-mandai buat witir lagi. La witraini fil lailah, tiada 2 witir dalam satu malam. Kalau dengan tarawih dah buat, tak payah buat 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat tambahan. Kemudian ngaji Quran sikit, sebab Ramadan bulan diturunkan Al-Quran. Zikir sikit, baca kitab hadis sikit dan sebagainya. Yang mampu-mampu sikit-sikit, tak payah buat banyak. Sementara menunggu tu 5.40 masuk azan kan, 5.30 baru kita ambil kurma. Ataupun kaedah kita orang Melayu yang ringan-ringan nak makan, paling tidaklah apa, roti canai sekeping, teh tarik 1 gelas, mencukupi bagi orang lelaki. Bagi orang perempuan, dia diet teh segelas, green apple 1. Tu kan ya, perak perut udah memadai. Kalau rasa mencukupi sikit-sikit, cukup, selesai. Lepas tu buat apa? Nunggu azan dilaungkan. Sunnah Nabi SAW. Jangan sesekali tinggal. Tunggu azan Ustaz? Yes, tunggu azan. Apabila azan dilaungkan, maka solatlah sunat fajar, atau dipanggil solat sunat qabliyah subuh, atau dipanggil solat sunat subuh. Nikmat besar. Kata Nabi, raka'atan al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat solat sunat fajar itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Masya Allah. Riwayat Al-Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Maka kalau kita buat yang ni amalan indah, cukup indah. Ya, ini jangan sunnah itu memandang yang sunat. Sunnah itu adalah amalan Nabi yang wajib dan yang sunat. Yang mana sunnah. Okey, dia pun pergi jemaah solat tarawih, tapi jemaah solat isyak tak datang. Kan? Jemaah solat subuh tak datang. Itu bahaya tu. Allah. Kita kena memilih sunnah yang lebih besar. Memang karut le. Ada sahabat, Ustaz, saya nak tanya, saya pergi sembahyang raya Ustaz, alhamdulillah bagus, tapi masalahnya saya tak sembahyang subuh. Allah. Apa hukumnya? Nak kata hukum apa ni? Hukum gantung je. Apa? Bingung yang mau jawab ya. Sembahyang subuh. Dok, saya belum. Itu. Ngelek lagi ya. Bisnya palsu. Katanya malam ini kitab kita akan ditutup dan kitab baru akan dibuka. Kau pandai-pandai dia cerita ya. Kitab mana yang kena tutup, kitab mana pula yang buka, malaikat mana yang tutup, malaikat mana yang buka. Kitab kita tidak pernah bakal ditutup dari hidup sampai ke mati, sehinggalah waktu diadili oleh Allah pada hari pengadilan. Ditutup itu sama ada kita pergi ke syurga, atau ditutup itu menerima hukuman dalam neraka. Ada orang ketika hidup, kitabnya dibuka, dosa pun tertulis, pahala pun tertulis. Ada orang udah mati, kitabnya masih dibuka, amal doa anaknya, semuanya sampai kebaikan kepada Masya Allah. Atau kejahatan yang dia tinggalkan di atas dunia diamalkan oleh orang lain dengan tunjuk ajarnya, dosa sampai lagi kepada dia. Kitab tidak pernah ditutup. Jangan percaya yang bukan-bukan. Ini hari ini SMS memohon ampun dan maaf sangat banyak. Iya. Saya menyusun jari 10, siap dengan jari kaki saya. Memohon ampun dan maaf, itu perangai tak tahulah kenapa. Ya, jangan tambah amal sendiri, tapi ikut sunnah Nabi. Apa yang dibuat baik? Ada satu hadis Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban, Baihaqi pun ada. Ya, Nabi SAW menyatakan pada malam nisfu Sya'ban, walaupun ada yang terkini mengatakan hadis ni ada gharibnya sikit dan sebagainya, tapi saya mengatakan hadis ni masih sahih. Malam nisfu Sya'ban,
pada malam nisfu Sya'ban Allah memandang kepada hamba-Nya jami'an, keseluruhan dipandang. Dan Allah mengampunkan kepada hamba-Nya pada malam nisfu Sya'ban jami'an, keseluruhan, illa al-musyrik, kecuali orang yang berada dalam keadaan syirik pada Allah Ta'ala, dan kecuali orang yang kedua adalah orang yang sentiasa bergaduh dan memutuskan hubungan silaturahim, masih ada dendam kesumat di dalam hati, marah kepada orang lain. Pada malam ini sepatutnya lepas solat maghrib, tugas kita adalah istighfar dan minta ampun. Kerana malam ini Allah menterjemahkan pengampunan dan kasih sayangnya jami'an, keseluruhan. Jadi lepas kita solat, selepas solat maghrib pada malam ini, apa kita buat? Istighfar. Bagi salamnya, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Ampuni aku ya Allah, aku bertaubat padamu ya Allah. Sudah, simple kan ya? Jangan ikut kaedah kita, ikut je kaedah sunnah. Kerana sebab Allah bagi kita pengampunan malam ini. Dan tolong bebaskan kita daripada dua golongan ini. Tolong bebaskan sebelum maghrib. Jangan ada di antara kita yang minda hatinya, badannya masih lagi syirik pada Allah. Masih lagi ada kaitan dengan bomo yang nang buti nang kui, buti kui. Bomo itu kan sihir. Masih lagi di badannya ada tangkal-tangkalan, jampi-jampian, dan ada macam-macam kat rumahnya. Nah, itu semua menggagalkan kita pada malam ini tak dapat pengampunan. Allah. Ya, al-musyrik ini adalah golongan yang syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Saya selalu sebut, orang Melayu terlalu hampir sangat dengan benda syirik. Terlalu banyak kesyirikan orang Melayu, dan dia tak tahu yang benda tu adalah benda syirik. Kenapa? Sebab dia tak mengaji dan dia tidak cuba memahami. Maka syirik buang jauh-jauh. Tak mau ada kepercayaan khurafat, tak mau ada fikir yang bukan-bukan, tak mau dah lepas ni tanam uri letak pensel stabilo. Kan, kalau rasa pensel stabilo tak cukup, tanam letak Samsung. Beli je Oppo pun boleh lah, kan ya. Tu nampak khurafat dan syiriknya manusia, kan. Yang kedua, siapa yang tak dapat pengampunan? Orang yang sentiasa gaduh, ada dendam, mau putus hubungan silaturahim, terutama dendam pada ibu dan ayahnya. Allah. Sebelum maghrib angkat telefon dulu, telefon mak dengan ayah. Kalau ada dendam, kalau tak ada dendam tak payah, tak ada masalah apa pun. Kalau ada dendam, kalau dia masih marah dengan kawan, hantar WhatsApp, nak cakap tak sampai hati, minta maaf lebih. Hari itu tercakap juga dia kata gitu. Dah. Ya, buat sesuatu dan bebaskan jiwa kita daripada perasaan kesumat. Jangan ada perasaan marah, itu putus hubungan silaturahim. Kalau masih ada sebelum maghrib, maka ketika selepas maghrib dia tak dapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Allah. Ini kerugian yang sangat besar dalam hidup kita. Baik, sebab tu pada kita nak buat persiapan daripada sekarang. Kita katakanlah persiapan ini, orang yang kita kata tadi kita nak puasa sunat lah. Tak apalah. Masalah kita orang Melayu pula. Orang Melayu masa time Nabi suruh puasa, masa time tu lah dia nak buat kenuri. Paling banyak kenuri arwah bulan Sya'ban lah. Semua orang nak buat kenuri menyambut Ramadan, kenuri tahlil arwah. Rupa-rupanya ada mereka percaya. Saya duk tanya dan dapat satu jawapan. Katanya, Ustaz, bulan ni memang kita kena buat kenuri arwah, Ustaz. Kenapa? Sebab bila kita buat kenuri arwah tu sedekah kebaikan kepada dia, sebab nanti bulan Ramadan dia mudah balik. Rupanya dia percaya roh akan balik pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Maka saya katakan hadis yang menyebut sedemikian palsu sepalsu-palsunya. Allah. Roh tidak akan pulang ke mana-mana melainkan berada di bawah jagaan Allah. Dua roh yang kita selalu sebut ada disebut dalam surah Az-Zumar ayat 42.
Roh pertama Allah pegang dan Allah tidak lepaskan. Roh orang yang benar-benar mati, melainkan dilepaskan ketika dia menerima nikmat ataupun menerima kutukan Allah di akhirat nanti. Roh yang kedua Allah penggenggam dan kemudian Allah lepaskan. Bila? Keesokan hari ketika dia bangun daripada tidurnya. Tidak ada roh yang bila dia mati senang-senang bergentayangan pulang ke Kuala Lumpur, Kuang, Kundang, Bukit Beruntung. Tak boleh. Itu kepercayaan karut yang ada pada umat Melayu. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang disampaikan oleh Ustadz Amran ya. Semoga apa-apa yang sudah kita dengarkan, terutama tadi membahas tentang tentang yang berkaitan dengan bulan suci Ramadan seperti sahur, buka dan sebagainya ya. Ternyata sahur itu insaf ya, itu bukan bukan dari Rasulullah, itu ciptaan ulama ya. Bahwasanya itu anggaplah kalau rambu-rambu itu warna kuning ya, warna kuning untuk sampai ke warna merah itu harus waspada, harus hati-hati. Maka ulama itu biar nanti tidak kebablasan sampai adzan subuh, akhirnya ulama itu menciptakan yang namanya insaf. Masya Allah. Dan juga ada banyak ilmu-ilmu tadi yang disampaikan oleh Ustadz. Semoga kita bisa mengamalkan semuanya ya. Oke teman-teman, saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan, karena saya juga lumayan sudah lapar ya teman-teman. Harus segera istirahat juga ini biar tidak biar tidak batal puasanya. Ntar habis ini cari air minum kan gak enak juga kan. Jadi lebih baik saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.